PM Anwar tegaskan tidak halang jika SPRM mahu bertindak tegas untuk dapatkan semula dana awam. Muhammad Hassan beritahu tindakan AMNO berada dalam kerajaan bolehkan parti terus perjuang agenda Melayu dan Bumi Putra. Samsuri Mokhtar sah umum tidak bertahan jawatan YDP PAS Marang. Haji Jinor beri bayangan tarikh bubar Don akan diumum selepas Perhimpunan Agong Tahunan. Pemuda MCA Bidas Keputusan Kerajaan luluskan belanja Ton M ke Jepun. Dan Timbalan Menteri Komunikasi dakwa Yusof Rata boleh ambil tindakan terhadap kerajaan dan juga polis. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Next Step News edisi pagi. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia. Tangkap hari-hari saya tak peduli, saya tak halang. Demikian tegas Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim sekaligus berkata tidak mempunyai sebarang halangan sekiranya Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM mahu bertindak tegas dalam usaha mendapatkan semula dana awam yang diselewing termasuk membuat tangkapan setiap hari jika perlu. Beliau yang bercakap dalam program Madani Rakyat di Lumut Perak menegaskan bahawa reformasi takbir urus negara perlu memberi keutamaan kepada usaha membantras penyalahgunaan kuasa dan meningkatkan ketelusan. Perdana Menteri turut menafikan dakwaan bahawa siasatan yang dijalankan bermotifkan politik sambil menegaskan tindakan perlu diambil tanpa mengira kedudukan atau kecenderungan politik seseorang. Datuk Sri Anwar dipercayai merujuk kenyataan Ketua Pesuruh Jaya SPRM Azam Baki baru-baru ini bahawa sekurang-kurangnya dua individu akan didakwa dalam kes skandal rasuah di Sabah. Pada 12 Jun, Azam berkata SPRM akan mengumumkan nama dua individu tersebut tidak lama lagi dan memberi bayangan lebih banyak pertuduhan akan menyusul. Timbalan Presiden AMNO Muhammad Hassan berkata, tindakan AMNO yang kekal berada dalam kerajaan merupakan langkah strategik yang membolehkan parti itu terus memperjuangkan agenda Melayu dan Bumiputra. Muhammad berkata, agenda itu giat dilaksanakan kepimpinan tertinggi AMNO termasuk Presiden Ahmad Syahid Hamidi yang menerajui pelaksanaan pendidikan dan latihan teknikal dan vocational TVET walaupun bidang tersebut lazimnya terletak di bawah tanggungjawab Kementerian Sumber Manusia. Beliau yang juga ahli Parlimen Rembau berkata demikian selepas majlis perasmian serentak mesyuarat perwakilan AMNO bahagian Ceras 4 peringkat tahun 2025 di Dewan Pusat Rekreasi Ceras. Muhammad berkata AMNO juga sedang giat memperkukuhkan parti dengan pendekatan yang lebih realistik bagi menghadapi landscape politik semasa yang semakin kompleks dan dinamik dengan memberi fokus kepada kerjasama strategik dan pemetaan kawasan yang boleh dimenangi pada PRU-16 kelak. Beliau turut menzahirkan rasa bangga dengan keadaan dalaman AMNO yang menurutnya kekal harmoni dan stabil. Saya undur kerana yakin sudah tiba masanya untuk individu lain menyambung perjuangan. Kenyataan itu dikeluarkan naik Presiden PAS Ahmad Samsuri Mokhtar yang mengumumkan untuk tidak mempertahankan jawatan yang dipertua YDP PAS Marang yang dipegangnya sejak 2019. Samsuri yang juga Menteri Besar Terengganu mengumumkan perkara itu dalam mesyuarat agung tahunan PAS Marang yang berlangsung di Rusila semalam. Katanya kepimpinan bukan milik individu, ia milik jemaah. Susulan pengumuman itu, Timbalan YDP PAS Marang Muhammad Nur Hamzah dilantik secara rasmi sebagai YDP baru bagi menggantikan Samsuri selepas menang tanpa bertanding jawatan itu. Esko Negeri Arifin Rahman pula dipilih sebagai Timbalan YDP manakala jawatan naib YDP dipangku Wan Suki Wan Ismail. Kedua-dua jawatan itu diumumkan menang tanpa bertanding. Dalam perkembangan berasingan, Ketua Menteri Haji Jinor memberi bayangan tarikh pembubaran Dun Sabah diumum selepas Perhimpunan Agung Tahunan Parti Gagasan Rakyat Sabah yang dijadualkan berlangsung pada penghujung Julai ini. Bagaimanapun, Haji Ji yang juga pengerusi Gabungan Rakyat Sabah GRS dan Presiden Gagasan Rakyat berkata, tarikh itu masih belum ditetapkan meskipun terdapat spekulasi ia akan berlaku pada hujung Julai ini atau awal Ogos depan. Penggal 5 tahun DUN Sabah terbubar secara automatik. Pada 11 November ini, pembubaran itu akan membuka laluan kepada pilihan raya negeri PRN Sabah ke-17. Haji turut menegaskan gabungan parti pimpinan beliau yang kini menerajui kerajaan negeri bersedia menghadapi mana-mana parti pada PRN 17 dan keputusan untuk bekerjasama dengan parti lain akan ditentukan oleh ahli majlis tertinggi GRS. Sementara itu, Haji Ji berkata, persidangan agung tahunan gagasan rakyat kali ini penting memandangkan ia diadakan menjelang PRN17 yang bakal berlangsung tidak lama lagi. Keputusan kerajaan meluluskan perbelanjaan sehingga RM486,000 untuk membiayai lawatan dua hari Tun Dr. Mahathir Mohamad ke Jepun bagi menghadiri forum Nikkei mendapat kritikan daripada pemuda MCA. Ahli Jawatan Kuasa Pusat Pemuda MCA Lee Kok Seng mempersoalkan keutamaan keuangan kerajaan pada waktu rakyat sedang berdepan tekanan ekonomi. Lee juga mempersoalkan logik di sebalik perbelanjaan itu. Beliau turut menegaskan bahawa purata pendapatan tahunan pekerja Malaysia adalah kurang daripada RM25,000 namun kerajaan sanggup memperuntukkan hampir setengah juta ringgit untuk menghantar tujuh orang ke luar negara hanya untuk dua hari. Peruntukan yang dipertikaikan itu didedahkan oleh Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim yang berkata Kerajaan telah meluluskan dana tersebut selepas menerima permohonan rasmi daripada Tun M. Sebagai respons, Lee berkata, purata kos setiap individu berdasarkan jumlah keseluruhan peruntukan itu adalah RM69,000. Bekas pembantu penyelidik Muhammad Yusof Rota yang baru-baru ini dilepas dan dibebaskan oleh Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur daripada pertuduhan mengedar dadah serta memiliki dua pistol tiruan boleh mengambil tindakan kanun undang-undang terhadap kerajaan dan polis. Timbalan Menteri Komunikasi Teo Ni Ching berkata, sebagai rakyat Malaysia, beliau berhak untuk menuntut keadilan sekiranya merasakan dirinya ditahan tanpa alasan munasabah. Katanya, jika ulasan atau tindakan polis tidak betul dan tidak memuaskan, inilah hak seorang rakyat Malaysia untuk mengambil tindakan undang-undang terhadap kerajaan dan juga pihak polis. Ahli Parlimen Kulai itu menegaskan tindakan menyaman pihak berkuasa adalah satu saluran yang sah dalam sistem demokrasi bagi memastikan proses semak dan imbang kuasa dapat dilaksanakan. Beliau percaya rakyat mempunyai ruang untuk melaksanakan check and balance terhadap kuasa yang dimiliki oleh pihak polis. Pada Khamis lalu, Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur melepas dan membebaskan Yusof Rota daripada dua pertuduhan iaitu mengedar dadah jenis kanabis dan memiliki dua pistol tiruan tanpa dipanggil membela diri. Sekian untuk edisi pagi ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Nextstep News. Jangan lupa untuk follow Facebook Nextstep Malaysia dan subscribe YouTube Nextstep TV dan staf Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail, Assalamualaikum dan Salam Sejahtera.